Hush, nama diri Blackie. Gila lah, ada mesej. Semua ada Blackie. Apa lagi? Atas. Ultra kill. Grand kill. Headshot. Angin naik ke depan. Pas kita dok. Tahu. Mana Lakers? Teleport bang. Sebab tu salahkan orang tu. Tengok semua ping hancur. Oh, tak baik je tadi. Cian korang. Masa aku tengok aku tiba-tiba ambil damage. Cian korang. Hello tu. Headshot. Kau lipat gua dulu. Double kill. Fire in the hole.
Serius kau teleport ke? Lepas tu? Serius aku tak pilih kau? Ya? Haa Ferry. Kau dari L terus teleport pergi tank ke? Ni? Ni kau tengah pre bangang. Haa? Tak kena! Tak kena! Ri, bodoh lah Ri. Dalam ni. Mission accomplished. Weh. Dah lari dah. Apa ni karban? Kau pergi kiri atas pun kenapa? Mana lah aku tahu. Aku ni tak waller ni. Tapi pro lah. Semua goal. Makai kanan tu. Dua kiri. Satu kat kotak. Kotak-kotak. Hei, orang join sangkut aku. Hello. Ri. Asal glamour budak tu tak letup, Ri? Mari. Dah. Glamour dia sempat dia letak. Teleport ni double kill. A bomb has been planted. DD. Market dengan DD. Ultra kill. Headshot. Massive kill. Hey. Headshot. Hey. Yeah. Nak lawan abang Argila. Aku malah kak ah. Kat sini je lah. Dia mari. Ah. Aku malah kak ah, malah nak cakap ah. Metro dulu lah. Ri. Tunnel. Kotak. Okay.
Mission failed. Ni kena Pak Ari. Oh, dia nampak ah. Oh. Not so cashy. Aku lah hack up. Rifle lari. Dan semua BP. Black shot. Double kill. Ultra kill. Headshot. House bottom. Hati. T-bag tu. A bomb has been planted. Kah tu? Kah mati. Tunnel. Mission accomplished. Kah? Oh shit. Kah? Didi. Ya yeah, Didi. Tibet tu. L tu. L dalam. Tu. Sprint di situ. Depan kau satu. Mission accomplished. Stop. Dapat. Bos. Tak boleh. Demo. Bawah. Pergi bawah. Ini. Letak kelima belakang. Kita bawah. Team victorious.